ini kayu lompat dalam. Oh. Sama saya. Aduh. Kaki okey. Boleh. Okey. Oh. Ai motong kah. Awak dah ini. Masuk dalam ini kayu. Sini boleh pergi. Sini tangkut sikit. Sini mau tongkat, shrap tenggelam kaki. Aduhlah. Masuk lubang juga.
Yeah.
Tali sibo. Mau try. Sibo, sibo. Kali je tu. Lagi ya. Susah ni. All tired already, you know ah. Very tired. Oh. Okay.
Okey, boleh.